Hai, Assalamualaikum semua. Nama saya Azizan bin Azizan daripada Malaya Corporate Group Sdn Bhd. Okey, video kali ini adalah cara mendaftar perniagaan enterprise secara online. Okey, apa yang perlu anda buat? Pertama sekali, tak nafikan anda perlukan internet lah sebab sekarang ni pendaftarannya online. Jadi, kena ada internet untuk membuat demikian lah. Jadi, apa pertama perlu anda buat? Saya galakkan Google lah. Google senang sikit sebab semua orang ada Google. Anda tekan EasyBiz. Anda tekan je perkataan EasyBiz. Dan EasyBiz ni yang pertama lah, easybiz.ssm.com. Tahu saya SSM tak lantik lagi mana-mana badan lain dan hanya sistem ni saja menerima pembaruan atau pendaftaran yang baru. Dan bila anda kat sini, pertama sekali anda kena activate lah. Yang kalau dah ada ID tu just login saja. Cuma macam mana nak activate saya akan tunjuk kejap lagi. Sekarang ni saya masuk dulu. Macam saya dah daftar sistem ni tahun 2014 rasanya, masih di awal pelancaran. Tapi masa tu sistem ni tak famous lagi lah. Sistem ni tak famous lagi, so memang tak ramai jugalah orang pakai time tu. Okay, untuk pengetahuan anda semua, EasyBiz ni adalah sistem yang dibuat oleh SSM untuk membantu anda mendaftar perniagaan secara online. Anda juga boleh memperbarui perniagaan anda secara online. Anda juga boleh tukar aktiviti perniagaan anda dan anda juga boleh menukar alamat perniagaan dekat sini. Tak salah saya, branch pun boleh tambah kat sini dan juga anda boleh tutup perniagaan anda dekat sistem ni. Sekarang ni semua online dah. Buat apa nak pergi kaunter kalau online boleh kan? Jadi apa yang perlu anda buat? Oh, sebelum tu dia pun ada sistem bayaran compound kepada owner syarikat Sdn Bhd. Anda boleh bayar compound anda kat sini. Tapi sebelum nak bayar tu, make sure refer dulu dengan company secretary anda. Kemungkinan anda boleh buat rayuan dulu. Dan kepada company secretary atau pengarah atau bakal owner syarikat Sdn Bhd, kalau anda nak pergi training SSM pun anda boleh dekat sini lah. Anda tekan ni, dekat sini. Alright. Dah ada kontrak, dah ada sistem kontrak baru, so dah tak boleh dah. Dulu berdaftar kat sini je. So kat sini pun ada SSM Biz Trust ni. SSM Biz Trust ni saya tak cover hari ni lah. Hari ni more kepada untuk pendaftaran perniagaan enterprise secara online. Untuk renew ke, untuk bayar compound ke, itu semua saya akan buat video yang berasingan, senang. Dan video ni kemungkinan saya akan cut juga sebab saya tengah daftar ni semasa PKP 3.0 ni, pukul 10 malam ni, hari Jumaat malam. So video ni khas saya buat untuk menunjuk anda macam mana nak daftar. Approval dia bukan on the spot. Kadang-kadang kalau nasib baik terus 24 jam boleh tahu dah nombor perniagaan nombor perniagaan anda. Ada yang kes hari tu lambat sikit, seminggu. So kita bergantung dengan sistem SSM. Okey. So kalau nak daftar perniagaan anda, apa yang perlu anda buat? Anda tekan dekat My Service ni, anda tekan New Business. Okey, anda tekan New Business. Kalau anda dah ada perniagaan lain, anda tekan kat situ lah. Kat situ patutnya akan ada keluar. Okey. Yang ni saya pernah key in balik, tapi biar saya tunjuk balik step by step macam nak buat. Okey. Untuk daftar perniagaan, saya ulang, anda kena tekan dekat sini. Dia ada 4, renewal. Kepada yang nak renew pun boleh renew kat sini. Dan anda juga boleh renewkan kepada rakan-rakan atau keluarga anda. Tak semestinya owner yang kena renew. Anda juga boleh renewkan selagi anda tahu nombor perniagaan dia. Cuma kat sini kita nak tunjuk macam mana nak daftar new perniagaan. So tekan kepada new business. Okay. Bila new business ni, ke atas ni dia ada 4. 1, 2, 3, 4. Okey, yang ni adalah benda yang anda kena lengkapkan untuk mendaftar perniagaan enterprise anda lah. Okey, sebelum tu saya lupa pula. Okey, macam mana nak activate sistem ni? Okey, untuk activate sistem ni, dulu pada awal pendaftaran tahun 2014-15 lalu, saya kena verify sendiri dekat SSM. Saya kena thumbprint dengan sistem ni untuk verify diri saya sendiri. So, kalau anda ada masa nak ke SSM, silakan, lagi senang. Tapi sekarang zaman COVID, kalau boleh kita avoid benda-benda jumpa face to face ni. So, kalau anda nak activate online, saya tak tahu boleh ke tak lagi. Sebab kadang-kadang once COVID dah tak ada, diorang tak bagi. So, just refer SSM perkara ni. Time ni saya buat video ni pada tahun 2021. Kita tak tahu apa yang berlaku di hadapan. Okey. Untuk activate ni, apa yang anda kena buat, anda kena mendaftar dekat EasyBiz ni. So anda create ID baru dan anda gambar, anda pakai pegang IC depan.
peganglah macam ni ke, macam ni ke, dan terbalikkan pula gambar seterusnya IC belakang dan hantar kepada easybiz@ssm.co.my. Selain pada gambar IC, anda juga dikendaki melampirkan gambar-gambar dokumen dia minta ni. Dia ada cakap lesen mandu, pasport, sijil lahir, sijil nikah. Ni saya tak tahu kenapa dia minta, tapi dia minta tu. So kalau ikutkan palang ni dash, cuba bagi lesen memandu dengan pasport dulu, dan cuba attach kepada SSM lah. Okay, bila anda dah verified, anda dah boleh guna sistem ni lah. Okay, so kita cuba daftar. Pertama kali saya terangkan satu persatu. Okay, untuk pendaftaran enterprise dia ada dua, personal name dengan trade name. Personal name menggunakan nama sendiri. Okay, maksudnya macam nama saya Azizan bin Azizan, saya memang mendaftarkan enterprise saya menggunakan nama saya Azizan bin Azizan. Okay, untuk trade name ni kita buat macam nama dagang. Contohnya saya letak Azizam Enterprise ke, Azizam Entrepreneur ke, saya letak kat situ. Okey. Untuk guideline nama apa yang boleh, apa nama yang tak boleh, saya ada website saya yang sendiri under Maya Corporate. Anda boleh tengok kat description. Anda klik video tu, saya pun ada buat video dengan refer yang lain, boleh tekan tu untuk bagi sebagai panduan. Sebab apa? Sekarang ni dah berjuta dah enterprise yang telah didaftarkan. So kita tak nak nama kita bertindih dengan nama perniagaan yang lain. Dan juga pandangan saya, kalau boleh avoid guna nama personal ni. Sebab macam anda sendirilah, kalau anda nak bayar kan, so mesti anda nak nama perniagaan. Macam nak bayar nama personal ni, takut orang ingat itu personal account kita. Okay, saya ketepikan sikit biar nampak. So macam saya decide untuk daftar menggunakan trade name. So jadi saya buat Azizam Enterprise. Kalau anda nak guna nama sendiri, buatlah. Macam saya guna nama sendiri Azizan bin Azizan lah, tapi saya tak buat macam tu, saya guna trade name. So beza dia satu lagi harga. Trade name ni dia murah sikit, yang guna nama dagang dalam 60 ke 70. Okay, so yang seperti saya kata, saya daftar ni pada 4 bulan 6 2021. So kat sini ni dia ada cakap pendaftaran SSM Biz Trust ada percuma. Saya tak tahu nanti akan ada ke tak. Cuma SSM Biz Trust ni nanti saya akan terang kemudian lah. Cuma satu lagi, insentif usahawan B40 pelajar IPT OKU ni saya tak tahu masa anda tengok ni ada lagi ke tak ada, tapi waktu sekarang ni ada semasa PKP. Dan pandangan saya tarikh ni, okay, kepada owner semua, make sure saya galakkan anda decide at least 3 tahun. Sebab apa? Sebab enterprise ni kalau anda lambat renew lebih pada setahun atau 2 tahun, dia akan terus mati. Benda ni kepada yang main tender ke, takut efek anda punya kontrak tu lah. Sebab nanti nombor perniagaan tak sama. Kau at least daftar 2 tahun minimum, jangan setahun. Takut lupa, kita manusia. Okay? Terutama bila anda dah betul-betul full time niaga, memang anda akan sibuk. Melainkan anda dah ada staff lah. Cuma kalau yang ni tak perlu usik lah. So business info ni letak Bruno. Okay, tekan yes. Lepas tu incubator ni maaf saya tak apa sure. Saya kalau anda perniagaan Lazada semua anda letak yes lah, macam saya tak. Okay, so letaklah alamat perniagaan. Okay, untuk pengetahuan semua juga, saya juga seorang pesuruh jaya sumpah. So office saya sekitar Tesco Ampang. Kalau ada akuan sumpah boleh notify saya. Alamat ni betul kat sini di atas custom. Okay, kau boleh tekan next. Okay, sekarang kita dekat add branch. Okay, kalau anda tak ada branch jangan risau, kata compulsory. Tapi anda boleh saja tekan next. Anda boleh saja tekan next. Next, tak ada masalah, serius tak ada masalah, just tekan saja next. Sebab dah tak ada branch, nak letak apa kan. So kat sini pun crucial juga ni. Sekejap saya ketepikan sikit. Alright, saya tepi sikit lah. Alright, saya tepi sikit. Right. Okay, sekarang kita kat bahagian nombor 3. Okay, yang kat sini nak letak aktiviti perniagaan. Okay, masa awal saya meniaga enterprise 2013 tu, enterprise pun dah tutup, saya letak
banyak sangat. Sebab kita masih awal tu tak tahu nak berniaga apa, saya letak je, tak salah. Sebab kat sini pun dia bagi 1500 karakter remain for your discretion. Letak saja apa yang anda nak letak. Cuma kepada yang mendaftar sebagai MOF, make sure kod bidang anda daftar tu ada kat sini sebab memang benda tu kena ada. Kalau tak ada nanti takut benda tu membuatkan pendaftaran MOF anda terganggu. So make sure benda ni ada. Dan kepada yang buat nak daftar construction, perkataan construction pun kena ada kat sini. Kepada yang buat travel and tour tak boleh. Travel and tour kena syarikat Senyam Berat saja. So sekarang ni saya dah lebih 5 tahun berniaga. So saya dah tahu dah apa saya pun buat. Saya just buat konsultasi dengan general trading. General trading pun tak ada, tapi just letak saja untuk tunjuk kat sini. So kat sini anda boleh letaklah type saja perkataan tu. Right. So seperti kata yang kat sini saya just nak tunjuk saja. Dia banyak sangat. So anda pilih lah yang related dengan anda. Related. Just type je. Okay, bila dah tick ni, anda tekan add selection code. Okay, sekarang ni anda tambah juga kata apa saja aktiviti anda nak letak. Sebagai contoh, anda letak je kat sini, dia akan keluar. Contohnya kita letak print. So tick yang mana related letak, tak ada masalah. Tapi limit tu saya tak tahu limit untuk kod ni macam mana. Tapi kalau syarikat Senyam Berat saya tahu ada 3 je. Kalau enterprise ni tak apa, cuba kita test letak banyak-banyak. Tak ada okay. Tapi saya boleh. So boleh pada 3. So tapi saya tak pakai berapa persen, saya tak letak lah. So yang ni saya nak bagi tunjuk dia kat anda semua. Kena tepi sikit. Okay, so saya letak satu lagi. Saya kata cuba letak je dulu perkataan ni. Okay, 6909 yang ni. Sekian saya kata trading ni kita tengok lepas ke tak. Saya nak letak je sebab saya just nak tunjuk kat semua je lah. Okay, bila dah masuk semua, simple saja dan tekan next. Sekian saya kata saya tak nampak sikit, saya akan tepi sikit. Tekan next. Okay, tunggu sim. Okay, sekarang ni kena masuk owner information. Kalau anda mendaftar as a partner, kat bahagian nombor 4 ni anda kena letak dia punya IC number. Okay, boleh tak anda aktifkan untuk kawan anda? Jawapannya dia kena ada ID dia sendiri. Okay, maksudnya dia kena verified macam kita verified daripada awal tu. Maknanya dia antara pergi SSM atau dia cuba hantar gambar tu. Kalau tak boleh memang dia tak akan appear. Sebab kita kena minta dia verified dalam sistem dia sendiri. Macam saya ni sole trader, jadi tak perlu nak verified siapa-siapa. So saya just boleh continue je lah. Okay, again saya kata saya tak nampak sangat. So tekan next. Part tengok tu dia dah verified. Tekan next. Alright, so sebelum saya kata saya 2 tahun, so dia 60 setahun. RM10 ni business info, so 120 lah untuk 2 tahun. Tekan ni. Okay, digalakkan anda preview lah dulu. Tak salah pun. Salah kat sini tak apa, boleh amend balik. Kalau salah dah daftar tu, masalah tu nak tukar. Bila tukar melibatkan kos lah. So semak dulu. Okay, semua. Then tekan submit payment. Okay, saya dah selesai bayar. So nampak kat situ tarikh saya daftar ni 4 bulan 6 2021, tarikh 11.36 23 malam. So video ni saya akan hentikan. Macam mana anda nak tengok ni, anda list new business registration. Okay, kat sini anda boleh tengok lah. Saya pun tak nampak, dengan tepi sikit. So kat sini dia tengok pending payment atau in process, semua ni kat sini anda boleh tengok. Reject ke, anda simak kat sini lah. Okay, so kita tunggu berapa hari boleh approve, then saya akan notify video yang lain lah. Okay, so sampai tu saja.